Assalamualaikum guys. Okey, hari ni nak sambung baca buku ni iaitu dalam bab Turkistan, Turkistan Timur. Selain persaingan geopolitik China dan negara-negara sekarang tahu isu-isu dalam negeri China juga sering menjadi tumpuan orang ramai. Terutamanya isu yang ada kaitan dengan hak asasi manusia China. Pada tahun 2018 sekali lagi isu mengenai hak asasi manusia penduduk etnik Uyghur di Xinjiang menjadi isu. Laporan beberapa media bahasa seperti Reuters yang mendakwa UN mengesahkan penahanan 1 juta etnik juga oleh kerajaan China adalah mencetuskan protes terhadap China yang di atas nasib umat Islam. Walau kena tersebut bukanlah datang daripada UN secara resmi. Ia dibangkitkan oleh Mr. Dogol semasa sesi semakan Komite on the Elimination of Russia Discrimination iaitu semakin semakan tentang kepatuhan China terhadap ISAT The International Convention on Under elimination of all forms of racial dis discrimination yang diadakan pada 10 Ogos. Mr. Doga sendiri, sendiri tidak spesifik tentang sumber. Namun kita cerita tersebut telah disebabkan oleh kumpulan-kumpulan seperti Voice of America dan Radio Free Asia yang merupakan media propaganda AES. Laporan ini mendakwa bahawa punca berlakunya penahanan penyelesa penyelesaian terhadap juga kerana kepercayaan mereka. Mereka melihat China di bawah pemerintahan Xi cuba mewujudkan kembali kultus personaliti seperti zaman Mao Zedong 1949 hingga 1976 yang mengharapkan ideologi selain komunisme. Oleh itu etnik yoga sebagai umat Islam menjadi sasaran utama, sasaran utama kempen pembahasan otak brainwashing yang dianjurkan oleh parti komunis. Mereka dipaksa untuk meninggalkan amalan negara seperti semak amalan agama seperti solat, puasa dan tidak memakan makanan haram. Walaupun mereka apa yang sama tidak berlaku kepada umat Islam Yang lain misalnya hui yang merupakan menjadi di daerah Indonesia Mungkin kali ini dilakukan secara rahsia Tetapi sebab yang lebih utama ialah kerja Cina tidak memusuhi umat Islam Tetapi lebih kepada membanggakan seperti separatis juga yang sudah lama berakal di Xinjiang. Xinjiang merupakan salah satu daripada lima kawasan Yang diberi taraf ek autonomi bersama-sama Mongolia dalam Taibat, Guangxi dan Nisya kerana majoriti penduduknya menuntutnya ialah etnik juga. Namun begitu semangat sebagai telah setelah wujud untuk menuntut kemerdekaan. Sehinggian dan antara gerakan yang paling terkenal ialah gerakan kemerdekaan di Timur. Yes, Turkestan Independence Dependence Movement. Jika Cik Turki ada jika Turki ada masalah seperti Kur, ada masalah seperti Chen maka China pula ada masalah juga. Orang juga melihat diri mereka lebih kepada etnik Turki. Turki yang tidak berkuasa identiti dengan orang Han iaitu etnik menjadi majoriti China mereka berbeza dengan Hui yang telah berasimilasi dengan Han dari segi budaya malah rupa fizikal. Itu sebabnya bendera yang diguna oleh pergerakan kemerdekaan Turkestan. Timur ada persamaan dengan bendera Turki, lambang bulan sabit dan bintang Al-Yildiz. Al ia asalnya ialah simbol etnik Turki yang kemudian dipopulerkan oleh Khalifah Turki Usmania sebagai lambang Islam. Hal ini menunjukkan yoga di Xinjiang merupakan sebahagian daripada tamadun Turki di Asia Tengah. Sejarah, sejarah pemerintahan China di Xinjiang hanya bermula pada tahun 1759 selepas dinasti Qing mengagabungkan Zhugalian dan Tarim Basin menjadi satu entiti dan menamakan ia semula sebagai Xinjiang yang bermaksud sempadan baru. Pada penghujung dinasti Qin, Yakub Bek dan Kokon di Asia Tengah telah mendirikan negara bernama Yati Sahab Yuga Develati. Dari 1864 hingga 1877 di dengan mengambil kesempatan ke atas perbatasan Hui dari tahun 1867 hingga 1877. <coughs> di sebelah Nisya, Salsi dan Gosri <coughs> Yakubek mendapat sokongan, sokongan daripada Rusia dari usia dan pelitanya masing-masing ingin memaksimalkan pengaruh mereka ke dalam Asia. <coughs> Bukan itu saja mana begitu juga di tras sebagai di Istanbul atau dasar <coughs> pantukis namun. Namun kita sini adalah budaya yang menawar semula sejak pada tahun 1878. Asyik kemudian telah membawa kepada penubuhan Republik Turki Turkestan Timur pertama pada tahun 1933 hingga 1934 dan Republik Turkestan Timur kedua pada tahun 1944 hingga 1949 Republik kedua ditubuhkan dengan Perdana Kesatuan Soviet yang ketika itu cuba memperluas kekuasaan ke dalam China yang berada di bawah keadaan nasionalis selepas keadaan Komunis komunis ditubuhkan di China pada tahun 1949 Serbia tidak lagi campur tangan dal dalam urusan Sindia. Padahal benda itu aku punya dia ya. pernah berhenti untuk menyelesaikan masalah kerajaan Cina memperkenalkan dasar Great Leap West pada tahun 1999 yang sebenarnya ialah hanifikasi iaitu pemindahan penduduk Han ke Xinjiang dengan tujuan untuk mengurangkan identiti Yuga namun itu tindakan Cina hanya mengundang bertahir lebih keras insiden keganasan menjadi semakin kerap Malah kumpulan militer yang berkaitan dengan Al-Qaeda Yang mula merisak masuk ke Xinjiang Atas sebab dia politik China tidak akan kembali Tidak sekali membenarkan Xinjiang mendekat Hal ini demikian kerana Xinjiang merupakan kunci kepada China Untuk menjayakan strategi dan lautan Two tu ASEAN strategi Yang disebutkan dalam bab 17 lah. Strategi dua lautan ini bertujuan untuk menjadikan lautan Hindis sebagai kawasan paling persiap, kawasan perairan uh, alternatif lautan Pasifik di bawah kawalan AS. Oleh sebab China tidak bersepadan dengan lautan ini, Hindi, maka China perlu bergabung kepada dua buah negara iaitu Pakistan dan Myanmar untuk mencapai lautan Hindi. Itu sebabnya China mempunyai hubungan khas dengan dua negara ini. Melalui hubungan khas antara China dengan dua negara ini, China telah mampu membina infrastruktur di Pakistan dan Myanmar sebelum Aubo diumumkan. Mengikut strategi dua lautan ini, sekiranya laluan China di sebelah Pasifik disekat, China akan terus menggunakan pelabuhan di Gwadar, Pakistan dan pelabuhan Suitua, Situa, Myanmar sebagai pelabuhan. Barang input tersebut sebenarnya akan diangkat melalui jalan raya. Karakorum yang menyambungkan Pakistan ke Xinjiang, China atau jalan darat yang menyambungkan Myanmar dari Yunan dan Yunan, China. Bayangkan juga tiada Xinjiang, Bagaimana kita di dua wahan boleh bayang Soal kata saya tentang berkaitan dengan hidup dan mati Cina. Alih itu isu singkian amat sensitif. Dilihat sebagai perkara yang tidak boleh dibawa pula dibencang. Non non negasi bagi Cina. Tidak tidak kira sama ada tuduhan mengenai pembersihan etnik kata Yufgu itu fakta atau bukan oleh pihak-pihak yang berkepentingan seperti Turki yang cuba memperluas kuasa-kuasa menerusi sentimen pantukisme atau Jepun yang cuba mensabotas China di luar dan dalam China tidak sesekali akan kompromi dalam isu Xinjiang atau, isu ini akan terus menghuni China selagi China mempunyai formula yang dapat menyelesaikan masalah identiti juga yang menjadi punca persekentaan itu uh, itulah untuk um, perbacaan eh, uh, pada kali ini jadi siapa nak beli buku ni boleh tekan link di di buku ni yang bersedia okay, di bawah ini uh, semoga bermanfaat assalamualaikum Bapak kojur